Assalamualaikum dan hai, saya Paan dan racun gadget kali ni macam yang korang nampak sekarang, kita ada smartphone terbaru lagi daripada Realme X3 SuperZoom. Sejauh manakah zoom Realme X3 ni? Jom kita tengok sekarang. Finally guys, smartphone terbaru Realme X3 SuperZoom dah pun ada dekat kita punya studio sekarang ni. By the way, kalau korang perasan, smartphone ni boleh kata viral lah dekat arena web kan. Ramai media dan tech YouTuber share pasal smartphone ni. Dan akhirnya smartphone ni akan dilancarkan hari ni dekat Euro. Dekat Malaysia dia belum rasmi lagi, so saya tak tahu lagi berapa harga smartphone ni. So hari ni kita akan buka, kita akan unbox sama-sama, kita akan experience apa yang ada dalam kotak dan apa yang specialnya ada dekat Realme X3 SuperZoom ni. So kotak dia macam yang korang nampak sekarang, dia tulis X3 SuperZoom, bermakna phone ni specialnya dekat kamera lah. Katanya smartphone ni dia punya zoom tu jauh gila sampai 60 kali. So dekat sini korang akan nampak ada tulisan Realme. Kotak dia warna kuning standard macam smartphone Realme yang lain. Di bahagian kanan ni ada tulis Realme X3 SuperZoom. Kalau kita tengok di bahagian kiri pula ada tulis Realme X3 SuperZoom juga, sama je. Dan kalau kita tengok dekat bahagian belakang ni, dekat sini ada tertulis spek highlight daripada phone ni. So dekat sini kalau kita tengok dia punya chipset menggunakan Snapdragon 855 Plus Hyper Boost. Bermakna phone ni bukan kategori kelas pertengahan sebab dia gunakan chipset flagship last year. So dia ada 120Hz Ultra Smooth Display. Dan kamera utama dia 64MP AI quad camera dengan 60 kali super zoom. Untuk kamera selfie dia ada 2, 32MP dan 8MP dual in display selfie. So kita tengok spek highlight dia pun boleh kata not bad juga. Dan variasi yang saya dapat ni 12GB RAM dan 256GB berwarna Arctic White. So kita tak nak buang masa lagi sebab kita nak tengok apa isi kotak ni dan macam mana rupa phone ni. Sebab phone ni kan boleh kata viral lah, ramai gila yang share pasal leak phone ni kan. So kita akan buka sama-sama. Kita akan buka dulu plastik, kita akan ambil feel sama-sama guys, experience dia. So saya akan buka sekarang. Alright guys, kita buka dulu plastik dia kan. Alright, so ni feel dia. So once kita buka kotak ni, apa yang ada dekat sini kita akan tengok sekarang guys. So bila korang buka kotak ni, macam biasa korang akan disambut dengan kata hey, welcome to Realme family. Macam kebanyakan smartphone Realme, dekat sini ada tulisan Realme. So dalam kotak ni biasanya korang akan dapat casing, manual dan SIM tool ejector lah. Yes, tekaan tu betul, korang akan dapat manual dekat sini. Lepas tu korang akan dapat casing juga, casing silikon biasa standard Realme phone. Dan ini adalah Realme X3 SuperZoom. Okey, kita akan tengok lepas ni. Korang nampak tak kamera dia ada periscope dekat sini? Tak apa, kita akan tengok lepas ni. Kita akan letak dulu guys. Kita nak tengok apa lagi ada dalam kotak. Next, korang akan dapat kabel pengecasan USB-A to USB-C dekat sini. Oh ya, dia punya SIM tool ejector dekat sini, bukan dalam kotak kecil tadi tu. Dan last kali korang akan dapat adapter pengecasan 30W dekat sini. So guys, ini saja yang korang akan dapat dalam kotak. So jom kita buka plastik dia dulu. Kita akan tengok macam mana rupa sebenar phone ni lah. Yalah, kita pun tak tahu macam mana phone ni. So tu dia guys, not bad juga dia punya design ni. Kalau korang tengok dekat sini, kita akan buka dulu dia punya code number ni. Alright. So guys, ini adalah Realme X3 SuperZoom. Kalau korang tengok rekaan belakang dia ni, macam kebanyakan phone Realme yang lain lah. Macam Realme 6i pun ada, macam Realme X50 pun ada kan. Dia punya rekaan belakang ni agak unik lah, dibaluti dengan Corning Gorilla Glass 5. Dan warna yang saya dapat ni adalah Arctic White. Katanya diinspirasikan daripada snow. Dan kalau korang tengok, dia memantulkan cahaya kaleidoskop tau dekat sini. By the way, ada warna lain juga yang dipanggil Glacier Blue. Untuk rekaan belakang ni katanya menggunakan quad curve teknologi daripada AG yang terkenal dengan hasil sentuhan yang smooth lah. Ok, not bad lah. Design belakang ni boleh kata agak minimal dan boleh kata premium juga. So kita akan cuba onkan dulu phone ni. Sementara nak on tu, kita akan tengok sekeliling phone ni macam mana. Kalau kita tengok di bahagian kanan ni, cuma ada volume up and down sahaja. Kalau kita tengok di bahagian kiri, ada butang kuasa dan dia punya fingerprint tu tertanam di dalam butang kuasa dekat sini. Di bahagian bawah ni ada lubang speaker, USB-C, mic dan juga SIM. So kita cuba buka SIM tool ni. Kita nak tengok berapa slot SIM yang ada. Adakah slot memory card pun ada juga. So dekat sini dia ada dual SIM tanpa memory card tambahan. Kalau kita tengok di bahagian atas ni, cuma ada mic saja, yang lain clean tau. Realme X3 SuperZoom ni menggunakan quad camera setup, 64MP kamera utama, 8MP periscope lens dengan 5 kali optical zoom dan 60 kali hybrid zoom. Ada 8MP ultra wide dan juga 2MP macro lens. Dekat sini ada lampu flash dia, korang boleh tengok ada tulis AI quad camera. Kalau kita tengok di bahagian depan ni, korang boleh nampak Realme X3 SuperZoom ni menggunakan punch hole display, tapi dia ada dual camera dekat sini, 32MP dan juga 8MP ultra wide. So far saya nampak dekat sini phone ni dah pun pre-install screen protector, so korang tak perlu nak beli asing lah dekat sini.
So kita cuba masuk dulu. So guys, kita dah pun masuk dekat menu utama dia. Macam yang korang boleh nampak sekarang, standard macam for Realme yang lain. Realme X3 SuperZoom ni menggunakan Android 10 dengan antarmuka Realme UI yang terbaru. So kalau kita tengok dari segi spesifikasi, Realme X3 SuperZoom ni dikuasakan dengan chipset Snapdragon 855 Plus, yang mana chipset ni adalah chipset flagship last year yang diguna pakai pada kebanyakan phone gaming. Untuk dia punya skrin dia berukuran 6.6 inci, Full HD Plus IPS LCD, tapi yang special phone ni menyokong 120Hz refresh rate. Untuk kamera dia ada 4 dan kamera selfie dia ada 2. Manakala untuk RAM dia 12GB dan storan dalaman 256GB. Untuk bateri pula, phone ni dibekalkan dengan 4209 hour dengan sokongan pengecasan pantas 30W dot flash touch. Next, phone ni juga support Bluetooth 5.0, ada dual GPS, super linear speaker Dolby Atmos dan juga liquid cooling 3.0. Kita akan masuk dekat bahagian display. Dekat sini korang nampak ada dark mode. Kalau korang tak suka warna cerah, korang boleh pakai warna malam. So dekat sini juga yang paling special, saya nak check korang nampak tak ada screen refresh rate. So kalau kita tekan dekat sini, korang boleh nampak ada option untuk tukar kepada 120Hz refresh rate, yang mana bila korang pakai setting ni, korang akan dapat visual experience yang lebih awesome, smooth, animation frame fluid. Kalau game korang tu support 120Hz, memang sedap gila lah gaming. So kalau korang nak tukar korang punya navigation button ni, korang boleh masuk dekat convenience tool ni. Dekat sini korang boleh tukar navigation button yang standard traditional ni kepada swipe and gesture di sini. Next, kita akan tengok apa additional setting yang ada dekat sini. First kali kita akan masuk dulu dekat dalam storage. Kita nak tengok berapa sistem dan aplikasi dah makan. Dekat sini kalau korang tengok, dia dah makan lebih kurang 19.3GB tau. Next, dekat sini saya nampak ada screen recording, yang mana korang boleh record screen korang menggunakan sound daripada sistem ataupun sound daripada mic dekat sini. Dan video resolution dia korang boleh set yang paling highest 1080p 14Mbps. Macam Realme phone yang lain juga, phone ni pun support game space untuk memudahkan sesi gaming korang. So sekarang ni saya tak ada game lagi sebab phone ni saya baru je unbox. Nanti kita akan cuba. So kita tahu yang Realme X3 SuperZoom ni special features dia dekat kamera. So kita cuba masuk dalam aplikasi kamera. Katanya smartphone ni boleh zoom sampai 60 kali dan 5 kali zoom optical. So dekat sini kita cuba masuk 5 kali zoom optical dan korang boleh zoom sampai 60 kali. Kalau korang zoom lubang hidung pun maybe boleh nampak bulu-bulu dalam tau. Korang boleh tengok sekarang 25 kali, 28, 30, 34, 40 sampai 60 kali korang boleh zoom, jauh gila. Dan untuk dapatkan zoom yang lebih clear tu, lens ni dibekalkan dengan optical image stabilization. So bila korang zoom jauh tu, gambar korang lebih detail dan sharp lah, tak adalah macam goyang-goyang kan. Next ada mode malam, ada portrait mode 64MP. Dekat mode ni pun ada banyak lagi mode yang korang boleh pilih mengikut kesesuaian korang lah. Yes, Realme X3 SuperZoom ni menggunakan side fingerprint yang tertanam di dalam butang kuasa. Kata Realme, hanya mengambil masa sekitar 0.3 saat je untuk membuka peranti ni. So jom kita cuba tengok kelajuan dia laju ke tidak. Korang boleh tengok sekarang, not bad juga kelajuan dia tu. Katanya Realme X3 SuperZoom ni dibekalkan dengan 1216 super linear speaker yang ditune oleh Dolby Atmos. So cuba kita tengok kekuatan speaker dia. Walaupun dia hanya menggunakan single speaker sahaja, kita nak tengok tahap kekuatan dia macam mana. So sekarang ni saya akan buat value max, kita akan dengar. Realme X3 SuperZoom ni dibekalkan dengan bateri sebesar 4209 mAh dengan gabungan pengecasan pantas 30W, yang mana untuk full charge tu korang dapat sekitar 55 minit sahaja. So guys, ini sahaja video unboxing untuk Realme X3 SuperZoom ni. Nanti saya akan buat lebih banyak video pasal smartphone ni. Korang cuba komen apa yang korang nak tahu pasal Realme X3 SuperZoom ni. Kalau korang suka video ni, macam biasa jangan lupa tinggalkan like, share, komen dan subscribe. Itu sahaja racun kali ni. Jumpa lagi di racun-racun seterusnya. Assalamualaikum.